Saya daripada Ipoh. Saya datang sini pasal saya risau dada saya selalu laju, bergerak terlampau laju. Kita tengah tengok-tengok TV, dia laju. Kita boleh rasa dia laju. Dia mengganggu. Kadang-kadang kita tidur, dia ganggu. Kita duduk pun dia ganggu. Kita tengok TV pun macam kita susah hatilah dia buatnya. Ada tak pernah buat pemeriksaan sebelum ke sini? Pernah. Saya dah buat. Saya dah buat hospital Ipoh pemeriksaan. Tapi saya, doktor tu tak berapa bagi penerangan. Jadi saya mai jumpa Dr. Rahim untuk second opinion. Dekat dia pun ambil darah juga. Dia pun memang ambil darah lah tiap-tiap hari pasal saya masuk hospital. 4 hari dia pun tiap-tiap hari dia pun ambil darah. Tapi dia pun tak explain lah darah tu untuk apa kan. Dia pun tak explain apa. Semua dia pun memang dia pun bagi ubat lah. Macam mana boleh tahu tentang klinik ni? Saya tahu melalui TikTok. Anak saya tunjuk lah. Dia kata, mak sakit jantung, tengok TikTok ni Dr. Rahim ni ramai follower, dia cakap. Itu melalui TikTok lah. Saya macam tengok kat TikTok lah. Hari-hari tengok dulu. Tengok mana yang ada sakit sama kan. Kok sakit sama, doktor explain. Tapi tak puas hati kan. Mai jugalah pasal nak jumpa Dr. Rahim. Nak dengar sendiri apa dia cakap. Tapi tadi dah jumpa doktor. Doktor explain tu macam puas hati lah. Dia dah explain kenapa ni. Makcik tanya semua soalan, makcik dia jawab lah. Jadi orang kata 90% daripada kerisauan tu dah hilang lah jumpa doktor. Tak ada doktor, tak ada cadang prosedur. Pasal apa? Makcik dah bawa semua dokumen-dokumen macam blood test yang lama. Awal tahun ada buat blood test kan? Makcik memang tiap 6 bulan buat blood test, ada bawa. Lepas tu makcik dia buat rekod lama. Ya, makcik pernah jual angiogram semua. Jadi doktor tak ada nak buat prosedur apalah. Tapi doktor suruh jaga makan ubat. Semua dia pesan makcik jangan risau-risau. Jangan stres, dia cakap. Kita ni tak boleh tahu pasal apa benda dalam badan kan. Apa makin lama makin tua kan. Jadi kita tak tahu apa dalam badan kita. Orang kata ada wear and tear lah orang tua kan. Jadi nak puaskan hati jangan risau-risau lah, mari jumpa doktor. Ambil darah, nanti doktor boleh check dan doktor bagi review untuk kita. So macam mana review doktor? Saya memang puas hatilah doktor bagi review.